Alhamdulillah, pada pagi ini insyaAllah kita akan bincang ya, soalan yang telah diajukan, iaitu berkaitan dengan darah yang dilarang wanita mengerjakan ibadat seperti puasa, solat dan juga tawaf ya. Sebenarnya kalau kita lihat darah yang keluar daripada wanita ini ada 5 jenis darah ya? Ada 5 jenis darah. Pertama, darah haid, darah istihadah, darah pasat, darah wiladah dan juga darah nipas. Itu 5 jenis darah. InsyaAllah kita akan bincang satu-satu, kita tengok ya. Bila kita sebut darah haid, iaitu semua orang dah faham lah, kebanyakan kita ni dah faham tentang darah haid, iaitu darah tabi'i yang keluar daripada rahim wanita sihat ya, balik pada masa tertentu. Bila sebut haid tu, dia ada masa tertentu ya, bukan disebabkan penyakit ataupun bersalin. Itu haid. Mana Allah Ta'ala anugerahkan haid ini kepada anak Adam wanita. Jadi dia ada sifat tertentu. Kalau keluar pada sifat ini, maka dia bukan haid. Jadi bila sebut haid, haid ini tidak menghalang jemaah wanita mengerjakan rukum dan juga wajib haji, kecuali tawaf sahaja. Jadi sebab itulah kita rasa jemaah haji tidak begitu risaulah dalam soal nak mengerjakan haji ini, sebab haid tidak menghalang kerja-kerja haji seperti rukun dan wajib, hanya tak boleh tawaf. Tawaf sahaja. Tawaf sahaja dalam konteks haji, dia tak boleh tawaf sahaja. Jadi ini sebagaimana kita tengok satu hadis lah ya, hadis yang mana Aisyah keluar bersama dengan Rasulullah ya. Keluar nak mengerjakan haji, tiba-tiba dia menangis kan. Jadi secara maksud hadisnya Aisyah menangis. Jadi Rasulullah bertanya, "Kenapa engkau menangis ya Rasulullah?" Jadi Aisyah jawab, "Alangkah baik aku tidak mengerjakan haji tahun ini." Dia jawab macam tu kan. Jadi apa ni, Rasulullah berkata, "Muak kamu datang haid ke?" Jadi Rasulullah tanya Aisyah, "Kamu datang haid ke?" "Ya." Jadi dia jawab, Aisyah jawab, "Ya, aku datang haid." Jadi Rasulullah kata, "Fa inna dhalika syai'un katabahu Allah 'ala banati Adam." Sesungguhnya haid ini adalah sesuatu yang telah dikurniakan Allah kepada anak-anak Adam, anak perempuan Adam kan. "Fa'ali," kamu boleh buat. Kamu boleh buat ya Aisyah, "ma yaf'alul haj." Apa saja orang haji buat tu, malah kamu boleh lakukan Aisyah kan. "Ghaira alla tatufi hatta tutthiri." Hanya kamu tak boleh tawaf sehingga kamu suci daripada haid. Itu jelas dalam hadis ini. Jadi bila datang haid, maknanya semua kerja haji boleh lakukan kecuali tawaf sahaja. Maknanya kalau datang haid, boleh pergi Arafah, pergi Muzdalifah, Mina, melontar, tak ada tak ada halangan langsung ya. Itu kita tengok secara ringkas tentang darah haid. Bila kita sebut darah istihadah, yang kedua, darah istihadah kan. Darah istihadah ialah darah yang keluar kurang satu hari satu malam. Sebab minimum haid satu hari satu malam. Bila kurang daripada satu hari satu malam, makna itu istihadah. Yang kedua, darah yang keluar melebihi maksimum haid 15 hari. Dan juga maksimum nipas 60 hari. Itu. Kalau lebih daripada 15 hari haid ataupun 60 hari nipas, maka itu adalah istihadah. Dan begitu juga yang ketiganya, darah yang keluar antara tempoh dua pusingan haid. Sekurang-kurangnya 15 hari. Haid bulan lepas dengan haid bulan ini, sekurang-kurang tempohnya 15 hari. Kalau haid datang kurang daripada 15 hari, maknanya hari yang ke-12 ke 11 ke, maka itu adalah darah istihadah. Jadi wanita istihadah ini, dia seperti wanita suci lah. Boleh melakukan semua ibadat. Dia tidak macam orang haid. Bila sebut istihadah, dia boleh melakukan semua ibadat. Cuma berbezanya cara wuduk sikit. Jadi mungkin cara wuduk saya tidak sentuhlah di sini, sebab kita hanya nak mencerita tentang jenis-jenis darah. Yang ketiga, darah pasat. Darah pasat ini ialah darah yang keluar sebelum umur 9 tahun qamariyah. Kanak-kanak remaja ni yang keluar darah sebelum 9 tahun qamariyah. Tahun qamariyah ini bersamaan dengan 8 tahun 8 bulan 21 hari Masihi. Sekali lagi doktor, 8 tahun 8 bulan 21 hari Masihi. Sama dengan 9 tahun qamariyah. Jadi kalau kanak-kanak tu keluar sebelum umur ini, maka itu ada darah pasat.
Okey. Dan yang kedua ialah darah disebabkan pengambilan ubatan untuk mengatur kitaran haid. Jadi ada kita nak mengatur kitaran haid, kita terpaksa ambil ubat. Jadi dalam kita dah ambil ubat tu, dia keluar darah sikit-sikit. Itu pun darah pasat. Dan yang ketiga ialah ancaman kehamilan peringkat awal tanpa berlaku keguguran. Sekiranya darah itu keluar kurang daripada satu hari satu malam, kita kata kita dah kata tetap nak mengandung ni, tiba-tiba bulan pertama tu keluar darah sikit-sikit, tak gugur lagi. Jadi darah itu darah apa? Jadi kalau keluar sikit-sikit tak cukup pun 24 jam punya darah ni, maknanya itu darah pasat. Boleh solat. Yang sebut orang sebut bleeding. Bleeding tu. Maknanya darah pasat ini sama darah istihadah. Sebab kalau kita tengok dalam penulisan kitab fiqh, istihadah dengan pasat ini tak ada beza. Bagi setengah fuqahat sama saja. Tapi setengah fuqahat dia beza di antara pasat dengan istihadah. Sedangkan hukumnya sama. Seperti orang suci. Boleh solat, boleh tawaf, boleh apa semua. Baik. Lepas itu darah wiladah. Darah wiladah, wiladah ni beranak kan? Bahasa Arab wiladah. Ulama' meletakkan tarikh wiladah ini ialah darah yang keluar mengiringi bayi. Darah yang keluar mengiringi bayi itu darah wiladah dia panggil. Ha, itu. Berbeza dengan darah nipas. Ya? Darah nipas ialah darah yang keluar selepas melahirkan anak. Ha, itu. Selepas melahirkan anak. Jadi bagi orang yang tidak ada nipas, bagi orang yang tak ada nipas, misalnya kita kata dia keluar darah bersama anak, lepas tu tak ada darah dah. Maka dia wajiblah mandi wiladah. Tapi kalau dia tu melahirkan anak, lepas itu ada darah, maka dia tak perlu mandi wajib wiladah. Dia hanya mandi nipas. Itu kadang-kadang kita tak boleh kekeliruan tu. Sebab kata, saya pernah bincang dengan doktor, dia kata tak ada lah, bagi-bagi doktor rasa macam darah wiladah yang keluar bersama dengan anak saja, lepas tu dah tak ada darah tu, tak pernah berlaku. Setengah doktor cakap begitulah. Ustaz, tapi ada kes. Tapi demikian. Dalam kitab fiqh tak ada bincang. Dan ada setengah riwayat mengatakan Fatimah Zahra itu tidak ada nipas. Wallahu a'lam. Itu ada. Allah.